Accept je aku dulu ah. Oi, siapa tak accept je aku cepat sikit. Eh, siapa tak accept je aku cepat sikit. Kenapa tak boleh? Mula sajalah. Kalau rekod tak jadi pun tak apalah. Okey. Kenapa tak boleh pusing? Okey. So, secara adanya dalam SPM nanti, soalan taburan normal dia ada dua bentuklah. Kalau dulu dia lebih kurang kepada, kalau nampak graf punya, graf taburan normal itu bentuk loceng itu, dia banyak diuji dalam kertas satu. Okey. Lepas tu yang jenis bercerita punya, bercerita punya dia akan uji dalam kertas dua. Tapi tahun ini ialah tahun format baru dan peruntukan soal, maka untuk setiap soalan pun telah ditambahkan. So saya sudah tak pastilah apa bentuk yang akan keluar dalam paper 1 dan paper 2 lah. Tapi tak kisahlah, buat aja. Okay. Dan kita agak mudah untuk tahu ini ialah soalan taburan normal sebab biasanya awak akan nampak perkataan ini. Okay. Dia akan cakap benda ini mengikut taburan normal. Wajib dia kena cakap sebenarnya sebab cikgu pernah beritahu kamu untuk pemboleh ubah selanjar dia sebenarnya ada banyak bentuk. Kita hanya belajar satu bentuk iaitu taburan normal. Itu sebenarnya soalan akan kata ini ialah taburan normal. Okey? Kalau kamu tengok kebanyakan cikgu akan sebut dia dia mengikut taburan normal, dia bertabur secara normal untuk kita tahu okey ini soalan taburan normal. Okey, kalau taburan binomial tak semestinya. Kadang-kadang dia sebut ini ialah taburan binomial. Tapi kadang-kadang kalau kamu tengok soalan satu ni, cikgu tak cakap. Cikgu tak cakap. So biasanya kalau kamu tak boleh bezakan bila ini ialah taburan binomial, senang aja lah. Kalau sini tanya taburan normal, atas tak cakap apa-apa, itu dah taburan binomial. Okey, agak untuk kamu bezakan lah. Tapi sepatutnya awak nak tahu dia taburan binomial ataupun tidak, awak kena gunakan kemahiran awak. Okey, benda ini ada dua kesudahan. Kepala kalian tidak berubah. Baru boleh cakap itu ialah taburan binomial. Tapi kalau awak tak boleh bezakan, awak angkat macam itu sajalah. Dalam satu soalan, kalau dia ada bahagian AB, satu bahagian tanya taburan normal, satu lagi bahagian kalau tak sebut, itu taburan binomial. Okey, eh? Dan satu lagi bentuk soalan, dia tak sebut itu ialah taburan secara, tapi biasanya dia memang akan sebut, tak sebut, okay? Dia akan sebut bertabur secara normal, mengikut taburan normal, dia sebenarnya kena cakap. Okay? Tapi soalan jenis ini, kita ada dua, satu lagi tempat lagi tahu, okay, ini ialah soalan taburan normal, sebab awak nampak graf loceng ini. Okay? Awak nampak graf loceng ini, maka awak tahulah ini ialah soalan taburan normal. Okay? So, bila soalan taburan normal, jenis yang bercerita punya, okay, jenis yang bercerita punya sebenarnya bagi saya dia lebih senang. Bagi saya dia lebih senang sebab dia agak direct dia dan kita tahu apa yang kita nak. Okay, macam ni dia bagi min berapa, sisihan PRY berapa. Lepas itu dia tanya apa kepalan kalian. Hanya awak kena ada kemahiran translate dia kepada simbol matematik. Okay. So cikgu untuk soalan ini, ini ada dalam modul kamu latihan 5.3.3. Okay. Cikgu pergi kepada soalan yang tak bagi graf yang bercerita punya. Sebab bagi saya walaupun soalan ini tak ada graf tapi sebenarnya dia lebih senang. Dia buat mungkin langkah panjang sikit tapi soalan dia akan ada satu pattern nak ikut. Untuk soalan yang awak nampak 1, 2, 3, 4 di atas itu kadang-kadang masalah kamu ialah saya sudah jawab soalan ke belum? Sampai mana saya kena buat? Di soalan bahagian ini, so cikgu pergi kemudian, cikgu pergi kepada jenis ini dulu, cikgu pergi kepada jenis ini dulu, di mana kali ini cikgu bercerita. Okay, latihan yang cikgu bagi kamu sebelum tu cikgu cakap S daripada berapa, mi berapa, sisihan PRY, tapi cikgu tak bercerita. Itu jarang keluar dalam exam lah, tapi itu untuk latih kemahiran dulu. Yang keluar dalam exam dia biasanya akan bagi cerita apa yang diwakili oleh X itu. Okay. So sebagai contohnya kalau kamu tengok soalan 5 ni, kejap ah cikgu enlarge, ada dalam modul kamu iaitu muka surat modul kamu muka surat 13 soalan 5. Okey.
Cuba faham, kalau tak sempat saling, tak payah saling, nanti cikgu bagi PDF. Sebab hari ini cikgu cuba go through seberapa banyak soalan yang boleh. Okay, so di sini dia akan kata, okay, cerita dia ialah sekarang S ini mewakili apa? Iaitu berat padang bagi sekumpulan guru. Okay. Nah, sini cikgu kata pentabur secara normal, mean dia 45 dan sisihan PY dia 10. So dua maklumat pentinglah, benda ini awak kena ingatkanlah, awak nak highlight lah. Eh, sebab kamu ingatkan kalau kita nak pakai rumus untuk buat skor Z itu, kita perlu benda ini. Dan cikgu akan galakkan, ya, kalau soalan ini bagi kita variance, maka awak jangan highlight nombor itu, awak terus tulis di tepi sisihan PY dia berapa, supaya nanti awak tak terlupa salah ambil. Okay? Kita sepatutnya ambil sisihan PY, bukan ambil variance, ya. Okey, lepas itu okay, kita tengok soalan A. Okey. So soalan A ini, seorang guru dipilih secara rawat daripada kumpulan tu cari kepalan kalian bahawa beratnya kurang daripada 42.5 kg. So kalau soalan ini ialah cari kepalan kalian. Ini soalan pakai kalkulator, untuk kalkulator warna hitam, eh. Ini soalan pakai kalkulator ke soalan pakai sifil? Kalau kalkulator putih, awak akan tanya sendiri. Ini soalan buat normal CD ke inverse normal? Boleh, ya? Okey. Alisa? Kalkulator. Awak rasa ini soalan? Ya, ini ialah soalan pakai kalkulator. Okay. Ini ialah soalan pakai kalkulator. So sekarang awak perlu ada satu kemahiran ialah macam mana kita ubahkan ini dalam tulis dalam bentuk matematik. Tulis dalam bentuk matematik. Kalau soalan ini tanya kita kepala kalian, dia mesti keadaan ialah kita ada maklumat di dalam ini dan kita nak cari kepala kalian dia. So sekarang Alisa boleh tulis tak apa di dalam ini? Beratnya kurang daripada 42.5 kg. Lebih kecil daripada 42.5. Lebih besar atau lebih kecil? Lebih kecil. Nah, lebih kecil 42.5. Ada sama dengan tak? Ada sama dengan tak? Tak ada. Tak ada. Tapi sebenarnya untuk soalan taburan normal itu, awak letak sama dengan ke, awak letak sama dengan tu, dia tak beri kesan kepada jawapan kita. Hanya kalau kita nak tepat, sepatutnya tak ada sama dengan. So lepas tu, cikgu buat sampai sini, orang yang kalian tu kamu buat sendiri, ya. Kamu buat sendiri, ya. So faham-fahamlah, ya. Kalau ini saya tukar kepada Z, lepas tu saya tekan calculator, nak pakai P ke nak pakai R tu, awak cuba sendiri, ya. Okey, satu lagi cikgu nak memberitahu kamu ialah soalan ini dia tanya apakah kepalan kalian bahawa. Kadangkala dia tak tanya kita apakah kepalan kalian bahawa. Dia tanya apakah peratus. Soalan yang sama tapi cikgu ubah kepada okey, carikan peratus beratnya kurang daripada 42.5 kg. Okay. So kalau soalan ini tanya apakah peratus, sebenarnya sama juga tanya apakah kepalan kalian. Ini sama juga teknik kita. Hanya bezanya ialah ini. Bila kita buat, kita dapat jawapan. Contoh, ini jawapan yang salah. Katakan saya dapat 4.2 kepalan kalian dia. So bila cikgu tanya apakah peratus, so macam mana tulis peratus dia, Wadina? 0.42 ialah berapa peratus? 42%. Itu saja beza ni, eh. Kerja kita serupa. Okey, saya ubah PS kurang daripada 42.5. Tukar kepada skor Z. Pakai kalkulator tekan. Dapat kepalan kalian dia. Hanya tambah satu langkah tulis jawapan kamu dalam bentuk peratus. So 0.42 ialah 42% lah. Maksudnya kita darat 100. Kita darat 100 untuk dapat jawapan dia. Okay. Dan so pattern di sini, ada lagi satu bentuk soalan.
Di soalan kalau kata cari kepala kalian ialah soalan yang paling direct. Tapi dia mungkin tanya apakah peratus. Satu lagi dia mungkin tanya ialah cari cari bilangan bilangan guru jika kumpulan guru itu terdiri daripada 500 orang. Okay. Cikgu tanya apakah bilangan guru? Okay. Jika kumpulan guru itu terdiri daripada 500 orang. Okay. Kerja kita akan serupa juga. Kita mula-mula ikut taksiran ini, buat benda ini, tukar pada skor Z, cari kepalang kalian dia. Hanya lepas dapat kepalang kalian, apa yang kita nak buat? Kejap, cikgu hantar ke bawah. Kejap. Apa yang kita kena buat? Okay, siapa tahu? Nabila tahu? Katakan, ini jawapan yang salah. Kamu nanti jangan ingat ini adalah jawapan yang betul. Cikgu bagi cadangan saja. Okay. Katakan sekarang awak buat. Oh, tapak kepala kalian ialah 0.42. Kalau cikgu tanya soalan ini, macam mana kamu nak jawab? Darab 500 tu. Ya, okey. Kita gunakan saja sama ada awak boleh kata cikgu saya gunakan rumus mean ya, nilai jangkaan kita NP. So saya ada 500 orang dan kepalang kalian yang saya kira itu ialah 0.42, awak dapat jawapan dia. Ataupun awak boleh gunakan apa yang awak belajar dalam matematik, okey. Kepalang kalian okey, kepalang kalian yang kepalang kalian guru kurang daripada 42.5 sama dengan bilangan guru tersebut bahagi dengan bilangan semua. So pun samalah sebab nanti awak pun akan buat ini ialah 0.42. Ini bilangan yang kita nak cari bahagi dengan bilangan semua iaitu 500. So kalau awak darab silang pun awak dapat ini juga. So tak kisahlah awak nak terang daripada aspek mana eh. Awak boleh terang daripada aspek min sama dengan MP macam binomialnya. Okay. Ataupun awak boleh gunakan rumus yang awak belajar dalam matematik. Okay eh. So bila awak kira ini. Okay, katakan awak kira ini dapat nombor putus tak? Okay, dapat nombor putus tak ada masalah eh. Tapi kalau awak kira dapat nombor perpuluhan, contoh awak kira-kira awak dapat 210.3, maka bila cikgu tanya berapakah bilangan guru, ikut pengiraan kita mungkin 210.3, tapi awak tak boleh bagi ini jawapan sebab bilangan guru tidak boleh dalam bentuk nombor perpuluhan. So awak sendiri pundakan, so dapat 210. Okay. Dan ada penerangan di sini ya sebab ini nilai ramaran. So ada orang ada cikgu terangkan macam ini. Okey, kalau awak dapat jawapan awak ya, bila awak kira awak dapat jawapan awak integer macam soalan ini contohnya awak dapat 210, okey, tak ada masalah. Eh sebab dia sudah dalam bentuk integer. Tapi kalau kamu dapat jawapan kamu dalam nombor perpuluhan, okey, contohnya awak dapat 210.1, maka awak tulis jawapan awak dalam 210. Okey, kita pundakanlah. Kita pundakan. Okey, bila awak dapat jawapan 210.65, kalau awak pundakan, awak dapat apa? Nabila dapat apa? 211. 211. Tapi untuk tajuk statistik sebab ini nilai jangkaan. So dia sebenarnya pernahkan awak tulis 211 ataupun 210. Di mana 211 ialah sebab kita ikut teknik bundakan. 210 sebab dari sini kita dapat ramaran dia 210.65. Maksudnya 65 itu tak boleh. So kita buang tinggal 210. Itu ada cikgu terangkan dari aspek macam inilah. Okay. Di mana kalau kurang daripada 0.5, kita memang tak ada apa cerita, masalahnya lah. Kita pundakan. Kalau lebih daripada 0.5, ada dua kemungkinan.
So terpulang kepada kamu eh, kalau kamu tak faham cikgu kenapa cerita macam ini, sebab dia ada konsep statistik di dalam tu. Okay, ini nilai, ada masalah tentang nilai ramalan. Kalau awak tak tahu kenapa, cikgu bila boleh tulis dua kemungkinan, bila tulis satu kemungkinan, maka cikgu akan cadangkan kepada kamu, tak apalah, tak payah pedulikan. Janji awak undangkan. Maksudnya, kalau 210.1, tulis 210. 210.65, awak tulis 211. Hanya mungkin dalam buku rujukan ataupun dalam dalam mungkin contoh-contoh dalam website ke YouTube tu, awak akan nampak ada orang tulis 210, ada orang tulis 211. So cikgu dapat maklumat daripada pemeriksa kertas lah. Dia cakap bila kes ini berlaku, kalau yang ini kurang daripada 0.5 itu memang tak ada argument lah. Semua orang akan buat undakan bagi 210. Tapi bila nombor itu lebih daripada 0.5, maka pemeriksa kertas memang ada dua jawapan pada tangan dia. So dia akan terima 210, dia juga akan terima 211. So tapi kalau awak rasa pening, awak selalu pundakan lah, memandangkan sebelah yang ini pun terima pundakan, sebelah sini pun terima pundakan, maka saya tak payah pening. Saya tak payah pening, saya pundakan saja. Hanya cikgu terangkan sebab takut nanti awak tengok buku teks ke buku rujukan, kenapa dia ambil kurang tapi dalam kelas cikgu tak cakap. Sebenarnya boleh. Hanya cikgu tak nak awak pening, cikgu biasanya akan suruh awak buat pundakan sahaja. Boleh ? So balik kepada soalan ini. So kadang-kadang soalan direct cari kepalang kalian. Tapi kalau kamu tengok soalan ini tanya apakah peratus ataupun apakah bilangan guru. Kalau kes ini, okay, dia tengah buat kajian tentang guru, nanti tanya berapa bilangan guru. Bukan pemboleh ubah rawat kita. Pemboleh ubah rawat selanjar kita ialah berat. Bukan tanya berapakah berat. Bila kes ini semua ialah teknik pakai kalkulator. Hanya bezanya kalau jenis merah dengan jenis ungu ini kita ada kerja kedua lah. Apa ni? Okay? Kita ada kerja kedua. Kalau tanya perkepalan kalian dapat jawapan, terus itu jawapan dia. Okay, boleh ya? Nanti awak jumpa Puan Ayah, ingat 0.42 bukan jawapan dia. Okay, soalan B. Okay, soalan B. So, kalau kamu tengok, sebenarnya ada kaitan dengan tadi. Kalau kamu tengok, kali ini cikgu bagi awak peratus. Cikgu bagi awak peratus. So, fahamlah. Kalau cikgu bagi awak peratus, sebenarnya cikgu tengah bagi awak kepalang kalian. Tapi secara tidak langsung. Kalau ini direct 0.42. Tapi cikgu boleh cakap kepala kalian juga, tapi cikgu dalam bagi awak peratus, 42%. So fahamlah, bagi peratus, kita bahagi 100, kita boleh dapat kepala kalian dia. So kalau kamu tengok soalan ini, cikgu sebenarnya sudah bagi kepala kalian kepada kamu. Cikgu sudah bagi kepala kalian. Okey, lepas itu cikgu kata berat padan melebihi kg. Lepas itu cikgu tanya apakah k. So kalau kamu tengok k ini mewakili berat. Berat ialah pemboleh ubah rawat selanjar dalam soalan ini. Maksudnya yang ditanya oleh saya ialah skor X. Yang ditanya oleh saya ialah skor X. Bukan Z sebab soalan ini bukan piawai. So macam mana kita nak buat ya? Sasha, ini soalan awak buat kalkulator. Sasha nanti sebab awak tiga orang ikut awak aja. Shamimi. Ini soalan soalan pakai kalkulator ke soalan pakai sifir? Pakai sifir. Soalan pakai sifir sebab kita nak cari kepalang kalian. Soalan pakai sifir. So Sasha, normal CD ke inverse normal? Inverse normal. Okay, inverse normal lah. Ini kalkulator putih punya istilah, mereka kena ingat. Okay, so okay. Sifir nanti ya, Shami nanti standby. Okay, Sasha balik kepada you. So macam mana cikgu nak tulis ya? So kamu kena faham sekarang cikgu sudah bagi kepalang kalian. So kepalang kalian ialah nombor yang cikgu akan tulis di belakang ini. So apakah kepalang kalian dia, Sasha? Ya, okay. So kita bahagi 100, bolehlah dapat kepalang kalian dia. So untuk bagi kepalang kalian dalam soalan, kadang-kadang dia terus bagi, okay, kepalang kalian dia ialah berapa. Kadang-kadang dia akan kata 2 daripada 3. So kita tahu kepalang kalian dia 2/3. Kadang-kadang dia bagi peratus, kita pun boleh dapat jawapan. Okay, sekarang masalahnya macam mana tulis bahagian dalam ini? Okay, Sasha cuba.
lebih besar daripada K ke? Lebih besar? Sorry, tak dengar. K. K. Ada sama dengan tak? Ada. Tak ada. Tak ada. Okay, tak ada. Okay, so lepas itu macam biasalah ya. Yang ini awak ubah kepada skor Z. Kemudian awak lakarkan graf. Lepas tu awak pakailah sifir ataupun inverse normal ikut jenis kalkulator awak dan buat kerja seterusnya. Boleh ya? So, sama juga untuk soalan ini. Samakan juga untuk soalan ini. So, nanti awak cuba fikirkanlah. Okay, soalan satu. Okay, cikgu setakat tanya awak pakai kalkulator ke pakai sifir saja. Nazira, soalan 6A. Pakai kalkulator ke pakai sifir? Kalkulator. Sorry, tak dengar. Kalkulator. Okay, kalkulator eh. So, macam nak tulis benda itu? Lebih kecil sama dengan Okay, so itu dia lah. Nanti awak buat sendiri. Okay, 6P. Salah ejaan. Jika ladang itu menghasilkan 3,000 telur sehari, hitungkan bilangan telur yang grade-nya double A. Okay, kita kena baca soalan atas eh. Soalan atas kata, jika GC-nya melebihi 68 gram, telur tersebut dikategorikan sebagai telur grade double A. Ini soalan pakai kalkulator ke soalan pakai sifir? Naik atas balik. Kiasadina? Cuba fikir kejap. Okay. Kiasadina macam mana? Pakai kalkulator ke pakai sifir? Kalkulator. Okay. Pakai kalkulator sebab cikgu tanya apakah bilangan? Okay, so agak ni macam mana idea dia. So kita maksudnya kita kena ada benda inilah. Kita ada benda ini, nanti kita cari apakah kita pakai kalkulator masuk. Okay, so maksudnya kita akan tapak kepalang kalian dia. Lepas itu macam tadilah, cikgu kata awak pakailah formula mil, okay, min sama dengan MP. Awak boleh dapat jawapan dia. Sekarang soalan ialah ini. Apa nak tulis dalam ini? Kepalang kalian dia ialah grade double A. Dan atas ini kata telur itu dikategorikan sebagai grade double A kalau GC-nya melebihi 68 gram. So macam mana kisah dia? X lebih besar daripada lebih besar 86. 68. 68, okey. Boleh ya? So itu soalan dia. Cikgu bagi tips sudah. Okay, so sekarang kita balik kepada soalan 1, 2, 3 yang bagi grafnya. Okay, soalan jenis ini biasanya dia langkah tak banyak tapi kena faham soalan. Itu yang jadi, kadang langkah tak banyak tak apa, masalahnya nak faham soalan yang paling ditakuti ya. Okay, so kalau kamu tengok soalan ini, soalan 1 cikgu kata Raja menunjukkan satu graf taburan normal. Okay, so ini bukan taburan normal piawai, taburan normal sahaja. Kalau kamu tengok itu sebenarnya, kalau kamu tengok ini bukan kosong, ini 52. Okay, bagi berat sekumpulan pelajar dari SMK Durian Kuning dengan variance dia 6. So macam cikgu cakap tadi ya, cikgu akan galakkan kamu bila nampak saja dia kata variance dia 16, awak-awak tulis dulu. Sisihan piawai awak ialah, Wawa, sisihan piawai berapa? Wawa? Nuha? Sisihan piawai berapa? 4. Awak-awak tulis sini supaya nanti awak tak ambil jawapan 16 eh? Okay, lepas tu dia kata diberi luas kawasan belorek ialah 0.4269. So cikgu bagi maklumat ini 0.4269. Okay, masalahnya Nuha, yang ini sebenarnya ialah kepalang kalian ke skor X. Luas kawasan belorek dikaitkan dengan kepalang kalian ke dikaitkan dengan skor dia.
apa yang diwakili oleh luas di bawah graf ini? Kepalang kalian. So cikgu bagi kepalang kalian. Cikgu bagi kepalang kalian. Lepas tu cikgu tanya apakah nilai X. So benda-benda yang berada di sini ialah skor kita. Kalau PY kita kata skor Z. Kalau bukan PY kita kata skor X. So soalan ini cikgu tengah tanya awak apakah skor X dia. So soalan ini banding dengan tadi, dia lebih susah dari segi dia tidak ada perkataan kepalang kalian di situ. Dia kita lagi tak berapa nampak mana satu eh. So okay, Nuha sambung cerita jawab soalan saya. So soalan ini sepatutnya nanti cikgu pakai calculator ke cikgu pakai CV? CV. Okay, cikgu pakai CV. Okay, so kalau pakai CV mesti P, nilai ini cikgu sudah tahu. So macam mana? Apa nilai itu? Apakah kepalang kalian awak? 0.269. Apa yang cikgu nak tulis di sini? X ke teacher? Nah, X ni. Apa yang cikgu nak tulis di situ? Mula tepang ialah? Apakah cikgu nak tulis di situ? 52. Okey, tepang 52. Belakang? K. K. Dan kamu kena faham, kalau untuk bentuk macam ini, untuk bentuk macam ini, okey, mula-mula kita memang pun boleh macam hari itulah, kita ubah dia kepada skor Z. Okay? Kita ubah dia kepada skor Z. Tapi kalau kamu masih ingat, cikgu sebenarnya tak ajar kamu kalau dua garis ini macam nak baca CV. So, balik kepada soalan. Kalau bentuk gambar raja macam ini, sebenarnya Nuha pakai CV kan? So, kawasan mana yang awak akan baca? Kawasan hitam ini, kawasan sebelah kiri ini, kawasan sebelah kanan ini ataupun gabungan mana dengan mana? Kalau awak baca CV, kepalang kalian mana yang sepatutnya dibaca oleh awak? Tiga. Yang ketiga. So daripada cikgu tulis ini, cikgu lebih galakkan kamu tulis satu yang tulis satu yang baru tentang ini. Okay. So macam mana kita nak tulis? Sebab kalau kita tulis macam itu, kita nak buat lebih senam eh. So kita akan tulis macam kita akan tulis kepalang kalian. Okay. So kalau cikgu lorek sebelah kanan, maksudnya lebih besar ke lebih kecil? Nuha? Lebih besar. Lebih besar. Nilai K ini sama dengan apakah luas kawasan ini? Boleh? Apakah luas kawasan ini? Tengok gambar raja atas itu, awak pergi buat tanpa tolak, awak boleh dapat jawapan dia. Jangan lupa. Okey, boleh. 0.5 tolak itu tu. Ya, kawasan ini ialah 0.5 tolak 0.4269. Sebab garis tengah-tengah itu bahagikan dia kepada dua bahagian yang sama. So, awak dapat nilai ini. Okey? So, lepas tu awak baca sifir kawasan ini, awak dapatlah nilai K. Tapi awak jangan lupa akan K sebab ini kena ubah kepada Z dulu jangan lupa. So, nanti dialah akan sama dengan jawapan daripada CV awak. Boleh? Sebab yang kita baca, kalau baca daripada CV dia ialah Z. So sini kena ubah kepada Z dulu lah. Boleh lah? Okay, nanti awak cuba buat. Okay, ada sikit masa lagi kita buat soalan ini. Okay. Soalan dua, Raja menunjukkan graf taburan normal PY. Kali ini ialah memang PY sebab kalau kamu tengok pun sini ialah kosong.
Okey, diberi bahawa luas kawasan belorek sini ialah 0.1765. Lepas tu cikgu tanya ini, cari apakah kepalang kalian negatif K sampai K. So understood lah kalau ini negatif K, K awak di sini. Dan ditanya oleh dia ialah ini. Dia tanya apakah kepalang kalian. So bila dia tanya apakah kepalang kalian, dia tanya apakah luas ini. Okay, dia tanya apakah luas ini ataupun apakah kepalang kalian ini. Azira, ini soalan pakai kalkulator ke pakai sifir? Azira, kena cepat sikit. Masa cikgu hampir habis lah, tinggal satu minit. Ya, ya, teacher. Ha, soalan ini awak rasa macam mana nak buat? Guna kalkulator. Okay. So, sekali pandang kalau kamu tengok soalan ini, awak akan kata, cikgu saya pakai kalkulator sebab saya nak tanya, soalan tanya saya apakah kepalang kalian. Okay. Tapi kalau kamu tengok soalan ini, nilai K awak tahu tak? Tak tahu eh. Soalan nilai K ini tak tahu. Bila saya tak tahu, saya nak pakai kalkulator, nanti P apa dalam kurungan tu? Nombor itu tak ada. Eh, nombor itu tak ada. Sebenarnya soalan ini eh, soalan ini ialah soalan uji kefahaman sahaja. Uji awak tentang graf ini. Kalau kawasan ini 0.1765, berapakah kawasan kuning ini? Dia tak ada kaitan dengan kepalang kalian pun. Dia uji kefahaman awak tentang graf ini sahaja. Tak payah pakai kalkulator, tak payah pakai CV. Okey, siapa ada idea sebab masa saya sudah habis? Siapa ada idea? Siapa on mic dan cakap? Berkaitan dengan luas saja. Teacher. Ah, okey. Satu tolak 0.1765, tolak 0.1765. Okey, betul. Okay. Sebab kalau kamu tengok benda ini simetri. Okay. Dua kawasan ini simetri. So awak sebenarnya tahu ini ialah 0.1765. Tak, awak tahu jumlah dia ialah 1. So terpulang lah, siapa kalau nak pakai sheet calculate pun boleh lah. 0.1765 tambah kawasan kuning tambah ini sama dengan 1. So soalan ini tak payah pakai calculator tu, buat macam ni saja. So soalan paper ni kan itulah masalahnya. Dia kadang-kadang tak uji benda yang sangat simple sampai kita jam. Apa nak buat? Okay. So ada lagi cikgu pagi di sini 2B, 3AB cikgu tak sempat terangkan. Okay, awak cuba fikirkan. Sebab sebenarnya tak ada benda baru di sini. Hanya kemahiran awak nak faham soalan sahaja. Eh. So hari ini awak siapkan latihan 5.3.3. Cikgu terang tak terang pun awak cuba siapkan, kalau ada masalah baru besok cikgu terangkan. Ya, sekarang kita punya kelas berturut-turut, baru cikgu terangkan.